Aha, korang tak sabar kan tengok video Hafiz kali ini. So korang jangan lupa subscribe free je guys. Hai, assalamualaikum, kembali lagi di channel Hafiz TV. Okay, kali ini Hafiz akan makan kek coklat hantu. Okay, yang ni. Lepas tu yang kedua, kek cheese red velvet. Okay, yang ketiga pula, kek cheese parut. Okay, Hafiz akan makan tiga-tiga ni. Hafiz akan makan kek coklat hantu. Tengok, nampak tak sedapnya? Okay, Hafiz akan makan kek coklat hantu dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Biar dia bagi sudu. Okay, tengok ni. Tengok ni ha. Sedapnya. Bismillahirrahmanirrahim. Sedapnya. Sedap. Banyaknya dia punya parut cheese tu. Lambat. Sekejap aku sini. Sekejap. Dia punya sudu. Pak. Sekejap ni. Tak nak cakap macam mana. Saya akan pusing. Hafiz akan pusing kat sini. Supaya korang nampak. Pak tak. Bismillah. Tengok tu. Wah. Sedapnya. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Dia punya ada rasa masing-masing manis-manis. Sedap. Susah kau nak ambil.
ini jangan lupa tau like.